Assalamualaikum, apa kabar kita? Kami tuh mau buat review nih, laksa Sarawak, oke? Okay? Wow, ada udang, ada tahu, ada dadar, ada ayam, limau, sambal, toge, marvelous, macam-macam ada. Dia memang bagi tadi asing, okay, ada kuah, sambal, ni. Tapi saya nak panaskan tadi, saya campur je semua, saya letak semua sambal. Sebab saya suka pedas, bismillahirrahmanirrahim. Nyaman, nyaman kali. Kami nang memang kami nang suka rasa Sarawak. Bolehlah cakap sikit pasal Sarawak. Sebab pernah duduk kat sana. Ya, memang sedap. Kuah dia sedap. Sambal sedap. Okay, kita rasa pula dengan limau. Mantap. Mantap, mantul. Tapi nak try boleh. Saya bagi nombor phone kat bawah, okay? Boleh contact direct dia. Contact Kak G.